Saya enggak. Awak punya? Boleh. Eating what? This one chocolate mint. This one green mint, right? Ah, yeah, ma. Feed mama, please. Om nom nom nom. Mama. Tapi dia punya je makan mama punya pula. Ya, kak. Hilang ni. Dah habis dah? Eh, bapa punya dah habis. Ayahlah ya. Ini ada lagi ya. Makan clear and clear lah. Saya ada soup dah. Ada soup dah? Clear and clear lah. Saya dah habis semua. Dah habis semua. Tak. Apa tu? Oisah? Oisah ni? What? What is he? What is he whispering about? Huh? What is he again? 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 Okay, I don't get it. Okay, bye bye. Bye. Kedap macam ni lah.